Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasul rabbil alamin Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi layumiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu sekalian. Alhamdulillah pada hari ini 8 Muharram 1445 bersamaan dengan 26 bulan 7 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah. Nama kitab kita ni Simarul Jannah ataupun nama dia buah syurga. Nak makan buah dari lah syurga, kena beramal dulu. Beramal dulu, kena mengaji, kena belajar, macam-macam kena. InsyaAllah lepas pada tu kita akan pergi ke syurga. Biiznillahi azza wa jalla. Jadi para jemaah sekalian, tengok kitab kita muka surat 16. Muka surat 16. Dan lazimkan olim. Haa tu dia. Wa'lam. Wa dalam bahasa Arab kata wa alaika bil qasdi waluzumil wasati fi min kulli amrin wa khudh min al a'mali ma tutiqul mudawamat alayh dan lazimkan olehmu maknanya sentiasalah kita ni duduk dalam dalam di atas landasan buat kerja baik sebab apa lazimkan olehmu akan dirimu wahai saudaraku dengan as-sidq as-sidq dengan makna wa alayka bil qasdi wa alayka bil qasdi dia kata sini dengan benar tapi kalau kata qasdi dengan makna bersederhana ha tulis al qasdi bukan as-sidqi tulis awak lazimkan olehmu dirimu dengan as al qasdi dengan bersifat sederhana dan lazimkan al-wasati mana pertengahan kita jangan melampau jangan gulu jangan malas nak dua-dua naknya antara uh, kuat sangat semangat doa oh, ataupun lemah sangat itu dia panggil al-qasdi wal wasat sederhana dan pertengahan pada tiap-tiap pekerjaan dalam ibadat kita pun jangan duduk kuat sangat sampai mereka Buat tiga hari lepas tu tak buat tiga tahun Dan ambil olehmu daripada amalan Maknanya kita buat amalan Akan barang yang engkau kuasa mengekali atasnya Apa dia maksud? Nalah kita buat amalan setakat mana yang kita boleh Kalau kita buat ni kita boleh istiqamah Contohnya Akan dibawa di sini Contohnya solat sunat ha, Solat sunat ni kita boleh semaya sehari Berapa berkaat? kita kata solat sunat qabliyah ba'diyah kita boleh buat boleh ke tak boleh boleh kan ha, kemudian solat duha boleh ke tak boleh boleh solat witir ha, jadi setakat yang kita boleh kita istiqamah ni dak ni wajib jenis perdana saja perdana 20 rakaat maya malam ni lepas tu 2 tahun lepas baru lagi pula lah Sebeda Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam, ini dia nak dia bawa sebeda Nabi kepada kita. Sebab apa bawa sebeda Nabi? supaya kita lebih jelas Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla Artinya bermula bermula Yang lebih kasih segala amal kepada Allah Taala itu ialah yang lebih berkekalan dan jika sedikit sekalipun kita setiap malam kita kata Alhamdulillah berapa banyak kita boleh buat setiap malam kita boleh salat witir 3 rakaat tapi setiap malam tak berhenti-henti baik ke tak baik ha? elok ke tidak kekal lah 3 saya nak 10 saya nak 11 rakaat lepas tu tak buat ada 3 tahun pula baru buat kita kata Lak, itu tidak tidak istiqamah nama dia lagu tu yang, yang kita naknya buat lepas pada tu kita berterusan jangan berhenti tengah jalan Pahal tu kan hmm. Tulis hadis Rawahu al-Bukhari wa muslim Hadis tadi Rawahu al-Bukhari wa, wa muslim Dan juga sebeda Nabi Sallallahu alaihi wasallam Sebeda Nabi Sallallahu alaihi wasallam Daripada Aisyah Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahawa Nabi kita bersabda ayyuhan nas khudhu minal a'mali ma tutiqun fa allaha la yamallu hatta tamallu fa allaha la yamallu hatta tamallu wa in wa ahabb al a'mal ila allah ma dama wa in qala hadis ini berkait bersambung maksudnya ambil olehmu daripada segala amal akan barang yang engkau kuasa kita mampu buat amalan Maka bahawasanya Allah tidak jemu Untuk beri pahala kepada kita Sehingga kita jemu buat, buat ibadat Boleh? Allah Ta'ala tidak jemu Untuk beri pahala kepada kita Sehingga kita jemu nak buat ibadat Jadi tak mahu Tulis hadis ni juga Riwayat Bukhari Dan Muslim Dua-dua tu hadis sahih Kita kata Alhamdulillah lepas pada jemu tu tutup kurungan tamaklah hadis takat tu kita kena belajar kita hok lagu ni ni kita hok tak ada kurungan tak ada noktah ni kena belajar sendirilah kena dia panggil zabit zabit mana kita kena jaga dan setengah daripada kelakuan syaitan ha tengok ni ini permainan syaitan tu di tepi kita permainan syaitan dan setengah daripada kelakuan syaitan bahawa menghiasi ia bagi murid tulis awal murid itu maknanya orang yang nak berjalan menuju kepada Allah kita semua ni dipanggil murid ha, kalau guru dia panggil mursyid kalau pelajar dia panggil murid murid ni kok Melayu Melayu ke kan Arab murid ni bahasa Melayu ke bahasa Arab ha, Arab sini murid murid maknanya orang yang nak nak mengenali Allah nak kembali kepada Allah itu dipanggil murid. Ha. Tapi dah jadi Melayu kan? Ha. Murid dan guru. Mu'alim ha. muallim dan murabbi. Murabbi. Maka syaitan menghias bagi murid bagi orang yang nak belajar menuju kepada Allah pada permulaan menghendakinya akan membanyakkan taat dan melebihi padanya. Ah oh, syaitan mari he. Dia kata kalau betul-betul mu ni nak nak bertemu dengan Allah, nak jadi ahli tarekat, nak jadi ahli ahli makrifat, mu kena ibadat kuat. Ah oh, dia apa pula? Tak makan, tak minum dah. Puasa pakai tak buka dah. Zikir tak pakai tak pakai tak, tak tidur. Ha, bab tadi berapa hari nak bertahan lagu ni? Berapa hari? Sekejap lagi lari je. Betul tak? Ha. Anda ingat dulu Cerita lama lah, cerita waktu anak remaja-remaja macam awal-awal ni tu. Ada seorang ustaz ni mari nak ngaji pondok ni. Mari-mari tu baru daftar pondok tu. Kita pergi tengok dekat pondok dia berterabur dah. Teh, susu, melu, capuk habis dah. Kata guana ni. hari dia kata dunia belakang tu. Ha, dunia belakang tu. Jadi kita pun mengerja ni budak nakal juga masa tu. Kata gini, kita pakai kutip ambil, simpel dulu. Tengok setara mana dunia. Dunia. Eh tak ada tiga hari cari mula Eh habis dah kau susu aku tahu mari ah, Cari mula masa pergi <tid> Jangan duduk campur tak? Kalau tak mau minum simpan dulu ah, Jadi jangan orang panggil jangan di Melampau sangat Jangan di Jangan di Tapi syaitan ni suka lagu tu Semangat Lepas tu senyap Mana tak ada dia tu ah, Tak ada roh Lemah ah, Kita tak boleh Itu dia panggil Tala'ubu syaitan Bi'ukulin lil murid Syaitan tu main Dengan akal orang ni Dia main bagi semangat siapa mereka hilang semangat lepas tu tak ada tak nabi aja kita mesti istiqamah dengan sunnah yang kita buat walaupun sedikit alhamdulillah dan bermula tujuan ha, tengok ni apakah tujuan syaitan buat macam tadi wa gharaduhu min zalika dan bermula tujuan syaitan melaku sedemikian wui semangat dulu lepas tu mai tengah jalan berik-berik mengejut tak tahu gimana bahawa mengubah ia akan dia di atas tumitnya. Maknanya orang ni berpaling ke belakang. Tiga pak malam ibadat lepas tu tak ada. Ha, itu makna merubah ia akan atas tumitnya. Artinya berpaling tadah. tak ada. Tadi semangat ibadat lepas ni tak ada dah. Hilang dah dia apa tak tahu gimana. Ha. Dengan meninggalkan perbuatan kebajikan sama sekali. Bahaya kau ni bahasa dia ni. Ini bahasa petani ni, bahasa lama kita kena belajar okay, ikut bahasa Malaysia lah pula maknanya syaitan dia galakkan orang buat kerja sampai habis tenaga lepas tu hilang tujuan dia ni nak suruh orang ni baik sekejap lepas tu lari daripada landasan tak buat lagi ibadat dia sudah jemu dia sudah tak larat sebab dia mula dengar perih dulu lepas tu lah kata orang nak berjalan ni kena panah enjil dulu baru kita berlari nah, ni tidak lari dulu lepas tu letih atau ha ni tengok ni main syaitan sama ada dia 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 main orang ni siapa orang ni tinggal ibadat atau perbuatan atas lain daripada wajah yang dituntut ataupun orang ni akan buat perkara yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ai dia kata muni lambak we eh. dengar ada cerita orang bertapa dalam gua terpijak tikus dengar lagi. Okay. Dia ni dia ni nak nak ibadat kuatlah nak ibadat. Jadi dia cari tok syekh mana tu? Syekh dia kata kalau mu nak suruh cepat sampai kepada Allah, mu betapa rela gua. Rela gua. Dok situ boleh 40 hari. Rike. Satu hari ikut lalu dia tak tengok. Tapi jok mati. Ah oh, sudah dia, sudahlah aku. Aku mari nak ibadat kepada Allah Taala. Ni tikus pula mati ni dia pun sedih. Dia pun ambil tikus dia kata tekak dia. Dia semaya dengan tikus kata dia tekak sah ke tak sah? Ha, ini dia panggil syaitan ni dia dia goda orang siapa mereka pergi buat benda yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Jadi hari ni pun sama. Ni macam-macam timbul ni ibadat-ibadat rekaan yang tidak diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada jumaat sekarang kita berhati-hatilah dia panggil talbisu iblis dia duk main kita hok nabi aja tak minat hok nabi tak aja hok tu hok jadi minat macam-macam rekaan dia buat ibadat ni pula pasal jenis main main gapo ni pula ni nabi tu tuhan timbul dia sakit gua ni Dalam tiktok dia panggil ini masa tiktok ni berat juga semalam lagi masjid dia sebar buku uh, dia panggil suhuf abraham cerita-cerita orang kristian dicak. cakap, dalam masjid hati-hati tuan-tuan, kalau jumpa tengok buku-buku orang -buku, pelik-pelik lagu ni, lapulah ke pejabat agama yang berdekatan kita cuba siasat tengok CCTV makhluk mana mari duduk, duduk sebar buku-buku sesak ni dalam dalam masyarakat kita, jangan main dan ini syaitan duduk main atau melakukan ibadat itu dengan wajah yang tidak dituntut mana yang ala ghairil wajil ladhi yang bagi jadi itu dua cara syaitan nak kena pada kita. Sama ada awak berhenti daripada ibadat atau pergi buat ibadat yang tidak dianjurkan oleh syarak. Dua-dua itu bahaya. Wala <Suh> -huh. yubalil la'in bi ayyihi ma dahahu. Tak bahasa harap tak? Wala yubalil la'in. Dan syaitan tidak peduli. Syaitan anak itu tidak peduli dengan cara mana dia boleh membinasakan awak sama ada awak berhenti daripada ibadat ataupun reka ibadat yang tidak dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam break sekat tu letak buat stroke gitu kah? ataupun full stop sebab kita nak masuk tajuk baru pula ni ha. sebab kitab ni dia tak ada koma dah jadi kita kena letak sendirilah Para pelajar letak gitu dah Ada pensil setiap orang. Serak. Kemudian. Bahawasanya. Segala wiri itu. Wiri itu mana bacaan tetap kita amalan. Zikir pagi kita. Zikir petang kita. Zikir lepas solat kita. Baca Quran kita. Wiri itu terkadang ala ia daripada kebanyakan sembah yang sunat. Maknanya amalan yang kita nak buat ni seharian Pelbagai ada sebahagiannya sembahyang sunat sembahyangnya solat sunat atau baca Quran atau mempelajari ilmu syarak ni kita dok ni termasuk belajar ilmu syar'i ilmu syarak atau zikir atau tafakur ha nah, ni para pelajar kita kena belajar istilah tasawuf apa beza di antara zikir dengan fikir Abe. Okay. Tak ngapo nak orang ambil Zikir dengan fikir apa biasa? Zikir tu kita zikir dengan lidah kita. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Itu zikir. Kalau fikir, kita mikir di otak kita. Mencari tanda-tanda keagungan Allah, kita mikir kita ni nak mati tak lama lagi apa persiapan, kita fikir kenapa Allah Taala ciptakan kita itu dia panggil fikir. Zikir dan fikir. Kena dua-dua kita kena ada. Baik okay. Kalau duduk dia. Duduk dia tak kacak, tak bercakap. Apa tadi? Apa tahu, Zikir. Dak itu berfikir nama dia. Kalau zikir dia gerak. Boleh juga berzikir dengan hati. Tetapi dari sudut istilahnya bila kata zikir dengan fikir dia berbeza. Zikir kita bergerak mula subhanallah kata. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar itu zikir. Kalau kata fikir kita memikir. Ha, baik para pelajar sekalian. Baiklah. Tulis itu. Tulis tapi letak bintang dan bermula. Ini tajuk baru pula. Wa nahna wa nahnu nazkuru nubzatan minal adab dan bermula kami sebut akan sepotong tulis sepotong itu sebahagian sebahagian bukan patah potong sekerak sebahagian daripada adab yang berhajak kepadanya oleh orang yang beramal Orang yang beramal ni kita kena ada adab, kena ada adab, kena ada peraturan, ada SOP. Zaman bahasa Covid ni dia panggil ada SOP. Kepadanya oleh orang yang berhajat kepadanya oleh orang yang beramal dengan ini segala pekerjaan yang bangsa agama. Ha, tak dia. Nah, mai ini bangsa. Macam mana ini bangsa? Faham? Eh? eh? Pihak apa ini bangsa? Maknanya Tuan Syekh kata di sini di bawah ini saya akan sebut beberapa adab yang diperlukan oleh para pelajar ilmu yang menuntut perjalanan untuk memahami agamanya maka yang pertama maka berkata kami ha, ah, tulis nomor satu saya gianya letak nomor satu itu nomor satu apa yang kita kena buat bahawa ada bagi engkau eh orang yang nak menuju kepada Allah siapa dia orang tu nahnu kita lah wahai orang yang nak berjalan kepada Allah saya gia sepatutnya bahawa ada bagimu wirid tulis apa wirid tu mana amalan tulis. amalan daripada solat sunat yang lebih di atas segala sunat yang warid apa dia lebih atas sunak yang warid ni? iaitu sunak yang warid seperti sunak rawatib sunak rawatib ni hak tetap dah qabliyah ba'diyah itu dia panggil sunak rawatib bahaya kan sunak rawatib ni apa? apa dia sunak rawatib? anak-anak eh, kita sunak rawatib ni makna sunak yang kekal mengiringi solat. Belum solat orang panggil qabliyah. Lepas solat orang panggil apa? Ba'diah Itu dipanggil sunat rawatib. Ini dalam dalam risalah kita ni sudah ada fadlu solat at Ingatlah. Tu sunat rawatib ni tetap. Maknanya qabliyah Ba'diah Kena jaga tu. Tapi hak kita nak tambahan lagi. lebih pada tu lagi nak. Seperti rawatik engkau tentukan baginya waktu dan engkau menentu akan dia dengan bilangan yang kuasa engkau atasnya mana aku ni insya Allah setiap hari aku nak salat 20 rekaat lain daripada rawatib mampu tak mampu kalau mampu lah kalau tak kalau mampu kuat lagi naik lagi 20 rekaat 30 rekaat boleh ha, hok ni ni anda tak tahu ni cari mana ni dan adalah salafus salih Rahimahumullahu ta'ala Mereka yang wirinya Wirinya amalan dia Sehari semalam seribu rekaan Lagi ke seribu rekaan Sehari semalam 24 jam Seribu rekaan Apa ya 24 jam Berapa minit ada Siapa dia pandai matematik 24 jam ada berapa minit Satu jam berapa? 60. 60 kali 24. Faham tak? Siapa dia boleh jawab kita pergi suya. Ha. Berapa? 60 kali 24. Oh, ala tak habis duit aku lah ni. Ada yang jawab dengan tangan belakang Gitu tak tahu Jawabkan mulut ha, Berapa? Seribu Pak ratus Pak puluh minit Seribu pak ratus pak puluh minit Kalau gini organ ni solat seribu rakaat, Maknanya Dia pakai tak makan Dia tak minum Dia semaya saja. Oh dia kata Kita tak boleh cakap macam tu Sebab Dia ni wali Kata Allah SWT tak apalah kita cerita je Tapi dari segi logik Pada zahirnya memang tidak logik Seribu rekaat bila nak makan Bila nak minum Takkanlah ok lah orang dulu semaya Macam orang semaya terawih 23 rekaat 7 minit Tengok video Ada ke orang semaya terawih berapa 7 minit berapa kan 23 Mereka tengok dia semaya lagi mana Gitu pakai hangup <laughs> Macam ayah patut <laughs> Ni wali wallahu alam. Jadi anak dari sudut zahir kita tak boleh terima. Dari sudut hakikat sebenar Allah Taala yang Maha mengetahui boleh jadi dia bagi masa kawan tu. Kita kata wallahu alam. Pasal itulah cerita-cerita hop -cerita, lek-lek ni tak sudut cerita sangatlah kepada orang. Nanti orang pertika. Zaman-zaman kita ini orang main matematik. Dulu orang tak main matematik. Baik. Dia kata seribu rekaat satu hari satu malam seperti Imam Ali bin Hussein radhiyallahu anhu. Ali bin Hussein ni masyhur cicit nabi ni dia panggil Ali Zainal Abidin masyhur dengan sedekah ha, cerita sedekah dia sahih cerita seribu rakaat wallahu alam dan setengah daripada mereka itu mereka yang wiridnya 500 rakaat ha 500 kurang sikit dan setengah mereka daripada mereka itu mereka yang wiridnya 300 rakaat hingga kepada lain daripada demikian itu adalah bilangan-bilangan rekaat yang munasabah kita kata Alhamdulillah tapi kita tak suruh cakap panjang lalu ni kita kena mikir berapa rekaat kita boleh buat satu hari satu malam berapa rekaat habis letak tanda tutup situ mana tamak dah cerita contoh solat sunat lebih daripada rawatib dan ketahui letak full stop tutup koma noktah dan ketahui olehmu ketahui olehmu wa'lam anna lis salati suratun zahirah ha tulis tu bentuk jenis solat tulis tepi kita jenis solat dan ketahui olehmu bahawasanya bagi solat itu ada rupa yang zahir dan hakikat yang batin hak zahir hak batin dan tidak ada daripada orang yang mengkali bagi sebanyak itu harga di sisi Allah taala hingga mendiri ia akan rupa yang zahirnya dan hakikatnya yang batin seperti barang yang dituntut oleh syarak apa dia zahir yang batin ini? pada pelajar Jawab ni hak zahir kita kita buat ni, rakaat ni, empat rakaat, tiga rakaat itu yang zah zahir. Yang batinnya hak mana? Khusyuk dalam solat. Kita solat ni kita ingat kita semaya berapa rakaat kita solat, apa yang kita baca, apa yang kita munajat, itu dia panggil hakikat yang batin. Hak zahir alhamdulillah mudah nampak. Mudah tak nak nampak? Eh, nampak. Hak batin siapa nampak? Allah saja yang mengetahui kita diri tak tahu berapa rekaat kita semaya ni ini masalah kita sekarang ni Allahu Akbar ha, maka tuan Syekh Hurai sini maka rupa yang zahirnya itu maka iaitu segala rukun ha, rukun solat kita ada berapa? berapa rukun solat? 13 ha, ingat molek rukun solat ada 13 dan adab syarat-syarat dia ada adab dia yang zahir daripada qiyam dan qiraah qiraah baca Fatihah dan ruku dan sujud dan tasbih dan seumpamanya itu dia panggil amalan solat yang zahir bacaan pergerakan itu zahir orang nampak orang dengar dan ada pun hakikatnya yang batin mana solat yang batin duk mana maka iaitu hudur hati itu dia Hudur hati. Mana hati kita pun salat juga. Serta Allah. Dan ikhlaskan niat. Dan kosat. Kosat tu tujuan kita salat kenapa? apa? Nak tunjuk orang. Nak cari duit. Ke nak suruh Allah Ta'ala beri pahala. Ada ke orang salat cari duit? Ha? Ada. Tak ada. Ambil upah tu cari duit tu. Nah, ada orang yang ambil upah semayang ada. Dia upah dengan apa lah ni? Upah dengan pinggan, dengan biskut. Ambo kenal tak satu jenis biskut kecil nama dia biskut mayak. Kenal? Pasal apa biskut tu nama biskut mayak? Ha. Sebab apa biskut tu nama dia biskut mayak? Mayak makan. Ha, kenapa? Ha? biasa je orang buat. Dia bila ada orang mati dia tak biskut dia dalam pinggan. ...suruh pergi semaya temelah, suruh pergi... lah macam-macam cerita... ...kita kata itu semua adat-adat istiadat budaya... ...yang tidak perlu diteruskan lah dalam... ...jadi zaman kita belajar ni, tak payah... Nah, ...ingat Maya ...kita nak solatkan ikhlas niat... ...dan kosak tujuan kena Allah Ta'ala... ...dan barang siapa dengan sempurna himah ...himmah ni semangat dia... ...niat dia... ...kelakuan dia... ...ke atas Allah Ta'ala... ...dan menghimpunkan hati atasnya... Jadi kalau siapa dia semayakan Allah Kita pun niat kosak Kita ingatkan Allah Dan semua perbuatan kita tu kan Allah Maka itulah dia panggil solat zahir dan Batin Dan bahawasanya Dan bahawasanya Adalah fikiran itu Fikiran kita dalam semayak itu Kita duk mana menyimpan ia atas sembahyang engkau maka jangan bercakap-cakap oleh hati engkau dengan yang lain daripadanya kita mulut cak baca Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi hati duduk mana <tid> duduk di pasar pagi pasar petang ya pahwan hati kita ni duduk rumah tu ada sini hati duduk rumah Ha. Itu tak masuk dalam tidak tidak hak tidak tidak batin solatlah tu. Dan jangan bercakap-cakap oleh hati engkau dengan yang lain daripada bacaan zikir solat. Tutup. Stop situ. Kita ambil perbincangan lain pula dan adalah engkau itu beradab dengan adab munajat bersama Allah. Mana bila kita solat, kita kena guna adab kita bermunajat dengan Allah Azza wa Jalla. Sebab ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok hadis. Hadis Nabi Nabi kata apa? Ayuh kita duk main hadis. Nah tulis awal hadis An Abi Sa'id An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu Abu Sa'id Khudri Dia kata Ala inna kullakum munajin rabbahu Kamu semua Bila kita salat Bila kita salat Kita bermunajat Berkata-kata dengan Allah Azza wa Jalla Bercakap dengan Allah fala yu'zina ba'dukum ba'dha fala yu'zina ba'dukum ba'dha janganlah kamu menyakiti sebelah orang lain maknanya sebab kita sama-sama semaya mu angkat suara kuat belah setengah orang ni kuat dia baca baca Fatihah pun kuat baca tahiyat pun kuat bergetar dak ah tahiyat ah ha, ini tak leh kalau hok ni kena duduk jauh jangan duduk dekat dengan orang semaya ha, itu dia panggil mengganggu orang lain wala yarfa' ba'dukum ala ba'dhin fil qiraati tak boleh kita apa ni angkat suara dengan suara kita pada orang lain kerana mengganggu orang lain. Jadi dia sebab itulah ada hadis ni dia tulis innamal musalli munajin rabbahu tapi lafaz hadisnya gini. Biasalah dan lagi tak jauh ini di kadang-kadang dia ambil makna. Tulis lafaz hadis Hadis Ab'an Abi Sa'id ar khudri Dia kata apa? ala inna kullakum munajin rabbahu semua kita tu bermunajat kepada Allah taala bila dalam solat mana kita bermunajat kepada Allah azza wa jalla tulis hadal hadis qala an-nawawi rahimahullahu taala hadisun sahih hadis sahih rawahu abu daud wa ahmad sanad dia sahih tulis pelajar ini penting kalau tidak nak cari payah kita berdiri boleh teh nak cari jumpa ni Learning mudah sikit cari hadis ni. Sebab ada alat gadget ni, dia panggil maktabah syamilah banyak sangat membantu kita. Oh kalau tidak Penat kita nak cari ni. Hmm. Baik, satu hadis. Hadis yang kedua. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Iza qamal abdu ila salah Aqbalallahu alihi biwajhihi Artinya apabila berdiri oleh seorang hamba Allah Taala ke dalam solat bila kita bangun solat Allahu Akbar nasyaya berhadap oleh Allah Taala atahnya dengan wajahnya jadi Allah Taala berhadapnya kita Allah Taala tengok pada hamba dia yang sedang sedang solat yang sedang solat tanda pelajar hadis ni mm Hadis ini An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu اذا قام العبد يصلي اكبر الله عليه ويجي فاذا التفت اعرض الله anhu. jadi bila kita paling ke situ hai apa tak tengok dia maka hadis ini tulis akhrajahu al-Bazzar akhrajahu al-Bazzar sebagai dalam kita at-Tariq wa Tarhib dan uh, sebahagian ulama seperti Ibnul Qayyim dia kata sanad dia sahih Allahu a'lam Al-Bazzar Baik, kita pergi kepada perbincangan seterusnya. Ah, ha, tulis. Berhadap dengan wajahnya, ah uh, tamaklah dia punya terjemahan, kamu dia ada huraian di sini, yakni berhadap rahmatnya kepada demikian itu hamba itu biasalah Ulama-ulama yang mutakhir Yang dia panggil mazhab asyairah ni Dia akan sebut Beradab tu dengan rahmat Baik Tutup Stop situ Nukta Kita pergi pula kepada Adak lagi Wala yang bari antashtagila binafal mutlaki fi waqtin Haa dengar Tulis Waktu ada solat sunat yang bernama Jangan solat sunat mutlak Apa dia maksud? Dan tidak sayugia bahawa berbimbang dengan sunat mutlak Pada waktu bagi sunat yang datang pada sunat mutaharah Daripada perbuatan Rasulullah SAW Atau perkataannya Hingga mendatang ia atas bilangannya dengan sempurna daripadanya Kenapa dia ni? Apa dia maksud? Maksudnya bila kita mari masjid Ataupun kita waktu pagi ni Ada sunat yang bernama Solat sunat ada yang bernama Ada yang tidak bernama Apa dia solat sunat berjenama? Solat duha Lagi Solat witir Solat qabliyah Salat Ba'diyah itu dia panggil berjamaah. Ada sunat dia panggil mutlak. Contohnya, bila kita mari waktu duha, masuk masjid. Sekarang ni kita nak salat apa? Nak salat apa? Salat duha ke salat sunat mutlak? Salat sunat duha. Sebab waktu tu ada, ada nama, waktu tu. Dia solat sunat mutlak ni mana solat sunat saja dia tak ada tak ada nama lain. Aku sembahyang sunat ya Allahu akbar. Tapi oleh kerana dia ada nama maka kita kekalkan yang nama tu. Contohnya solat duha. Solat duha ni dia boleh pergi berapa rakaat? Berapa rakaat solat duha? Hak Nabi buat pada waktu Fatu Mekah 8 rakaat. Ada riwayat kata 12. Riwayat kata 2 12. Ajo mari buku Sunnah Muamalanku tu nah ha, nak tunjuk jalan tu ada jadi uh, sama juga waktu mana contohnya kita mari uh, ada waktu yang tersendiri maka kita buat hak tu dulu jangan buat hak lain nah ha, jelas gitu kan ini dia maksud dia nya kalau lah waktu tu ada sunat yang ada nama yang warik daripada nabi sallallahu alaihi wasallam dengan bilangannya maka membuat waktu dulu Kemudian barulah kita pergi kepada sunat yang tak ada nama Jadi hari ni anak tengok ada setengah orang ni Kadang-kadang dia tidak faham Dia kata saya setiap pagi Sebelum semaya duha Saya semaya sunat syukur dulu Kita kata sunat syukur tu sunat apa? Sunat syukur tu sunat apa? Tengok dalam hadis ni muka surat 19 Nabi namakan sunat duha tu sunat syukur jadi dia sunat syukur baru sunat tuha Kita kata itu bukan masalah kita Masalah kita tidak faham tentang nama-nama salat Nama-nama nah, nama -nama salat itu kita kena perhatikan Nama-nama salat itu kita kena perhatikan nah, Betul Ada orang ni bila masuk waktu malam contohnya Waktu malam ni Kalau kita masuk masjid Waktu malam ni waktu dilarang salat sunat kata Tak Tak larang boleh je ya kita solat tahajud Saja aku semaya sunat tahajud dua rakaat Adakah kita perlu lagi solat sunat tahiyatul masjid? Perlu ke tidak? Eh, eh, Itu dia panggil berlakunya kekeliruan Oh saya semaya tahiyatul masjid Lepas tu baru saya semaya Tuhan Atau saya tahiyatul masjid dulu Baru kita semaya sunat witir Kita kata tidak Tahiyatul masjid ni ketika tidak ada solat sunat khas Macam kita masuk Al-Fahasa Lepas solat asar ada ke tidak apa ni solat sunat? Ada? Jadi kita kena solat apa? Tayatul masjid. Nah, tayatul masjid ni kita solat ketika waktu larangan. Itu pandahlah cerita kita dah. Kan? Baik. Dan setengah daripada yang demikian itu, yang demikian mana? Demikian daripada solat sunat yang berjenama. Berwaktu. beberapa rakaat yang ada ia sebelum fardu yang kita panggil solat sunat qabliyah dan kemudian daripada fardu solat sunat ba'diyah setakat ni yang kita duk kempen kepada jemaah solat sunat qabliyah dan ba'diyah yang muakkad berapa rekan ada? berapa? 12 rekaat ni nama dia projek mega mampu ah, kena ingat lah nama projek tu nama projek pun tak ingat dah awal -awal. Ah, uh, lagu mana? Ingat, 12 rakaat. Siapa dia ingat 12 rakaat? Ha, dua sebelum subuh. Sebelum Zuhur berapa? Empat. Oh, ingat. Tapi aku duduk tengok belum Zuhur dua, ya mai apa tu duduk sengih tengok saya. Ha. Bila kita nak beramal dengan ilmu yang kita belajar? Bila? Ha? Esok. Esok. Ha, insya-Allah kata. ha, ingat ke tak ingat? Kau buat tak ingat? Kena buat ingatlah. Tak. Dia tahu 4 rakaat. 4 rakaat belum Zuhur. Lepas Zuhur dua. Selepas Asar dua nak senyap. Lepas Asar apa? Enggak, enggak mulut ni. Kau dah. Berapa lepas Asar? Eh? Oya oh mole. Nah. Eh? Lepas asar. Ha, jawab mole tak ada pina buat berani kat kita. Benar tak ada oya, oh tak ada. Oh, baru nampak budak pondok. Nah, ni orang panggil malu-malu kucing nak jawab tak saya jawab. Ha. Belum asar adalah. Ha, Belum asar tapi tak masuk dalam 12 dekat ni. Lepas asar tak ada. Selepas maghrib dua, selepas isyak. Jadi berapa? Itu dia panggil solat sunat yang sudah tetap nama dia qabliyah ba'diyah. Bilangan dia pun sudah ada. Alhamdulillah. Dan bermula yang masyhur. Ha. Masyhur terkaya daripada disebut akan dia. Apa dia maksud terkaya? Ya. Tak juga bahasa lama ni. Dan solat sunat masyhur terkaya. Maknanya tak payah sebutlah orang tahu belaka. Itu maksud terkaya tu. Dan setengah daripada ini mereka itu sembah yang witir Tulis Nombor satu Semaya yang paling masyur Salat sunat yang masyur Yang muakkad Yang sangat dituntut Iaitulah salat sunat witir Salat sunat witir Dan iaitu sembahyang yang sabit Maknanya sahih Lagi muakkad Tak bagi Muakkad tu maknanya sangat-sangat dituntut Amalan dia Muakkad makna apa? sangat di dituntut dia punya amalan jangan tak buat itu makna muakkad dan menjalankan oleh setengah ulama kepada wajibnya oh, ah, ada sebahagian ulama mazhab ni kata wajib maya sunat witir eh, mazhab syafi'i tidak tapi ada ulama kata dan sebeda nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha witrun yuhibbul witra fa'autiru ya ahlal qur'an Hadis ini tulis riwayat daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Riwayat daripada Sayyidina Ali. Rawahu Ahmad kata di Ahmad Syakir kan sanad dia baik boleh diterima. Maksud dia Bahawa bahawasanya Allah Taala itu tunggal witir. Tak ada sekutu bagi dia. Kasih dia akan witir. Maka kerja witir olehmu mana kerja witir itu lakukanlah solat sunat witir tulis gitu lakukanlah solat sunat witir olehmu wahai ahlul qur'an tutup kurungan tutup kurungan had ini rawu ahmad wa sahahu ahmad syakir dan sebenar nabi sallallahu alaihi wasallam daripada buraidah tulis nama sahabat ni buraidah bin al husaib dengan s Buraidah bin Al-Husayb Al-Aslami Kata Nabi Al-Witru Haqqun Wa man lam yutir falaisa minna Artinya Bermula witir itu benar Dan barang siapa yang tidak sembah yang witir Maka tidak daripada kalangan kami ha, Kerah sikit sini Sini makna kalau siapa tak maya witir Orang ini tak ikut sunnah Nabi SAW Kena solat lah Tulis Hadis ini rawahu Abu Daud Dan Abu Daud kata Syekh Su'ib Syekh Hasan Hadisun Hasan li ghairi Tutup kurungan Lepas daripada kami tu Tulis Bilangan reka'a witir Dan sebanyak-banyaknya Sebanyak Bilangan reka'a witir yang paling banyak Sebelas reka'at dan sekurang-kurangnya bayang yang sayugia bahawa disimpan akan atasnya maknanya sepatutnya kita kena buat setiap malam jangan kurang daripada tiga rekaan boleh ya satu rekaat pun malam ni kita sangat penat letih doa-doa nah. sakit maya juga satu rekaan sah ke tak sah maya kita satu rekaan sah tapi eloknya tiga tiga rekaan comel lagi sebelas dan barang siapa tidak ada baginya adat pada bangkit pada akhir malam ha, dengan yang pelajar-pelajar kita mana kita tak boleh bangun akhir malam memang jen. jam jam apa jam bantal ha? kalau tidur dia panggil tidur mati tidur mampu kata orang sudah sedar orang ada subuh subuh pun kena gerak ha. Maka perbuat ia akan dia kemudian daripada sembahyang isya aula baginya lebih baik bagi dia dia semaya selalu takut terlepas witir. Tulis anak. Mana witir ni tiga cara. Tiga cara. Yang paling afdal, yang paling baik kita solat di akhir malam. Lepas kita bangun tidur, kita solat tahajud, akhir dekat nak subuh barulah kita solat witir. Itu yang paling afdal darjah yang kedua kita solat qabla naum sebelum tidur. Malam ni kita tidur lewat. Baca study, pergi jihad. Nah. Zamel lah ni, sagi dua ni, pergi pacak dera Termasuk juga. Nak tak si pacak pun pacak dah. Tak kata apa. Balik tu kalau tidur mesti bangun lambat. Witir dulu. Nah, lebih baik. Pelajar-pelajar kita pun belum tidur, witir. Kalau rasa tak bangun, akhir malam. Darjah yang paling rendah sekali, tapi awlah lebih baik, selepas solat isya, kita semaya bakdih isya, dua rakaat ke empat rakaat, kemudian kita solat witir tiga rakaat. Tuan Syed kata, awlah baginya, lebih baik bagi orang yang tak bangun malam, daripada langsung tak solat witir. Boleh? Ha. Jadi para pelajar kita ni, nak pilih yang terbaik ke, nak pilih yang sederhana ke Nak pilih yang paling minima Buatlah setakat mana yang kita mampu Jangan jangan, Ya jangannya apa Tak buat Tamat Tulis nombor dua Letak nombor Solat duha Yang pertama kita kempen solat witir Yang kedua solat duha Tulis ni pelajar solat duha dan setengah daripada di Mekah itu sembahyang duha Iaitulah sembahyang berkat Lagi banyak manfaat. Ha, nah, jadi semaya duha ni semaya berkat banyak manfaat. Dan sebanyak-banyak rekaatnya Lapan rekaat Dan kata qil Kata qil tu ada pandangan Ulama kata dua belah rekaat nah, Jadi kalau tulis itu anak Lapan rekaat itu dibuat oleh Nabi SAW Dua belah rekaat ada riwayat nah, ada riwayat riwayat menyebut uh, tapi hak amali 8 hak kita buat sehari dua ni berapa berapa dua Alhamdulillah daripada tak ada langsung boleh tak naik sikit jadi pak mana senyum lain macam dari pada dua jadi empat boleh insyaAllah kata kena boleh lah belajar kan ni dulu tak mengaji dan sesungguhnya telah wari pada hadis Sekurang-kurangnya dua rekaat ha, Paling kurang dua rekaat jangan tak buat Dan yang lebih afdal waktunya Bahawa engkau sembahyang Apabila duha oleh siang hari Maknanya Dan dan lalu hampir kepada rubuknya satu per empat hari mana cerah lah sebab duha ni kita ambil yang paling awal sekali Setelah syuruk Lepas pada syuruk 15 minit itu paling minimal Kalau comel lagi Tengok dalam takuin 28 minit Kalau oh, elok lagi Untuk Malaysia Dalam pukul 10 pagi Itu ha, comel lah Dia panggil waktu dah panah dah Waktu panah dah Tengok pukul 10 pagi ni Orang jemur kain dah Elok Kalau tak elok je Kalau tak elok juga apa Eh? Tak semaya, itu tak elok. Baiklah. Dan sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqah. Fa tasbihatin sadaqah fa kullu sa tasbihatin sadaqah ila akhir hadis. Ana baca terjemahlah panjang. Nabi hadis ni sahih dalam Muslim. Artinya berpagi-pagi atas tiap-tiap tulang sendi daripada seorang kamu sedekah. Tanda ni pelajar Tulai sendi dalam tubuh kita ni Ada 360 Berapa sendi ada? 360 Kalau setiap sendi kita kena sedekah 20 sen Bayar tol Maknanya sehari kita kena bayar berapa? 360 Berapa ya? Berapa ringgit sehari? Eh, banyak ringgit Ada duit ke? Oh, tak ada kalau tak ada macam nak buat? Tengok, maka Nabi kata Maka tiap-tiap tasbih itu sedekah Kalau kita tasbih subhanallah itu nama dia sedekah Dan tiap-tiap tahmid alhamdulillah itu sedekah Dan tiap-tiap tahlil Allahu Akbar itu sedekah Dan tiap-tiap takbir Allahu Akbar Tahlil itu la ilaha illallah itu sedekah Dan tiap-tiap takbir Allahu Akbar itu sedekah Dan menyuruh dengan kebaikan sedekah Kita suruh orang baik sedekah Dan larang daripada mungkar sedekah kita tengok orang nakal muka kita kata, "Hei, tak baik ni." Sedekah. Boleh pahala. Maka Nabi kata apa? 360 sendi. Kalau nak bayar 20 sen satu sendi atau 50 sen satu sendi. Maha atau tak maha? Maha. Maka Nabi sallallahu alaihi membagi tahu. Nabi kata apa? Wa yujzihi zalika kulli raka'atan yarka'uhuma min ad-duha. Dan memadailah tanda syukur. Tulis tu anak tanda syukur anggota kita ni bergerak kelopak mata kita berkeli lidah kita boleh bercakap kaki kita boleh berjalan yang demikian itu sekaliannya dengan kamu melakukan solat dua rakaat duha maka dua rakaat duha itu nama dia solat syukur pada Allah azza wajalla tutup kurungan tutup kurungan tulis hadis sahih riwayat imam muslim Tutup kurungnya tu di apa weh? Hadis Muslim. Maka jika lo tidak datang pada kelebihan ini sembahyang, kalau tak ada kelebihan lain, dengan hadis ni saja pun cukup lah. Padah dah. Hadis tanda syukur kepada Allah Taala. Alhamdulillah para pelajar sesalah kita kempen dua dua jenis solat yang mesti kita kekal iaitulah solat witir dan solat duha dan solat rawatib boleh buat ke tak boleh buat insyaallah boleh ke tak boleh ai slow tu guan tu ha, kena boleh lah ha, tanda itu dan setengah daripada demikian itu solat dan maghrib isyara ha, lepas pada ni tuan syekh akan mula bawa beberapa jenis solat yang setengahnya sahih ada juga yang tidak sahih insyaallah kita akan bincang dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin